orang kau di tangga. Asal tu. Orang nak orang palu terputul palu tera. Orang apa? Orang ke palu mesti awak. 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 Sakti mah barra, sakti mah barra. Boleh. Barra sendiri. Barra, barra po, sakti mah barra po. Karena saya juga, saya ni awalnya barra po. Kau ni, orang kan kita harus pura pura deh. Kita sakti mana ni? Ini kau ada pelajaran pura deh.